Musim PKP, kita betapa banyak aktiviti terpaksa dilupakan. Walau kita tak dapat berjumpa, harap segala kesalahan dapat dimaafkan. Tu ni men, chen jia, jian kang, xing fu, huai le, tu, kai jie jie, huai le. Nama saya Idlin Azuddin dan ingin mengucapkan selamat hari raya kepada seluruh rakyat Malaysia. Berkumpul ramai elok dijauhi. Rantaian virus dapat diputuskan. Sahabat handai tak dapat diziarahi. Hubungan terus kita eratkan. Saya Danish Izuddin bin Ahmad Azuddin ingin mengucapkan selamat hari raya kepada seluruh rakyat Malaysia. Nama saya Injek Izuddin bin Ahmad Azuddin. Menjalankan sosial mesti diamalkan. Jaga kebersihan setiap hari. Saya di sini tentunya mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri.